Maka pada zaman itu, zaman Nabi Saleh, ada seorang perempuan yang sangat tua dan perempuan ini sangatlah kaya. Dan perempuan ini tidak beriman kepada Nabi Saleh. Dan perempuan ini juga benci kepada Nabi Saleh. Plus, suami kepada perempuan ini adalah pembesar, ketua kepada kaum Samud yang juga benci kepada Nabi Saleh alaihi salam. Maka, bila mana perempuan ini yang kaya, isteri kepada pemerintah, satu hari dia keluarkan satu pengumuman yang mana barang siapa yang berjaya membunuh unta Nabi Saleh, maka orang itulah akan dikahwinkan dengan anak aku. Kerana anak ni ramai dan kesemua anaknya perempuan dan kesemua anaknya cantik-cantik belaka. Dan ketika itulah dibuka tawaran, siapa yang berjaya bunuh unta Nabi Saleh, maka dialah akan aku jadikan menantuku. Dan ketika itulah ramai di antara mereka cuba. Dalam ramai-ramai itu ada yang berani, ada yang tak berani. Dalam ramai-ramai itu ada 7 orang pemuda. Diriwayatkan 7 orang dan ada setengah riwayat mengatakan 9 orang pemuda yang setuju untuk bunuh unta Nabi Saleh alaihi salam. Dalam keadaan begitu, mereka cuba dekati unta Nabi Saleh. Lalu bila mana mereka nampak ada satu masa yang sangat sesuai, mereka tarik anak panah. Mereka lepaskan kepada unta Nabi Saleh alaihi salam, dan ketahuilah anak panah itu sangatlah tajam. Kenapa? Sebab unta Nabi Saleh sangatlah besar, sangatlah segar. Dan bila mana unta itu telah pun dipanah, mereka dekati unta pula dan pancung unta itu, bunuh sebunuhnya unta itu, yang menyebabkan berita kematian unta Nabi Saleh sampai kepada Nabi Saleh. Dan ketika itulah Nabi Saleh dalam keadaan kesedihan. Bagaimana mungkin mereka berjanji dengan aku tapi mereka tidak menepati janji, sedangkan mereka telah pun berjanji. Mereka nak tengok mukjizat, mereka nak tengok bukti kerasulan aku tunjukkan kerasulan aku, dan aku minta mereka berjanji supaya tidak diapa-apakan unta ini. Lalu mereka mungkir janji, dan ketahuilah kemurkaan Allah itu pasti akan berlaku. Dan ketika itulah bila mana Nabi Saleh tahu yang untanya sudah pun mati, dan ketika itulah Nabi Saleh minta kepada kaumnya untuk beriman kepada Nabi Saleh, beriman kepada Allah. Tetap Nabi Saleh berdakwah kepada kaumnya, bertaubatlah kalian kepada Allah, insya-Allah Allah ni Maha Pengampun dan sebagainya. Maka bila mana hari pertama berlaku demikian, ingat Nabi Saleh kata, tunggulah 3 hari, berseronoklah kalian, selepas 3 hari azab Allah akan datang kepada kalian. Mereka tahu selepas 3 hari akan datang azab, dan mereka mengendahkan peringatan daripada Nabi Saleh alaihi salam. Tak cukup dengan itu, 7 orang tadi ataupun ada sekumpulan pemuda lagi, mereka berbincang untuk membunuh pula Nabi Saleh alaihi salam. Kita telah pun membunuh untanya, bagaimana mungkin kalau kita bunuh tuan kepada unta itu Nabi Saleh. Maka dalam perjalanan mereka nak pergi bunuh Nabi Saleh, ketika itulah Allah datangkan satu azab kepada mereka. Mereka lah orang yang terawal, kaum Samud yang terawal diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah datangkan satu batu yang besar, Allah rejam mereka. Datangkan satu batu yang besar menghempat mereka kesemuanya, menyebabkan kesemua dalam kalangan mereka mati ketika itu juga. Dan berita itu sampai kepada orang kampung. Orang kampung tahu apa yang berlaku. Tapi mereka tetap dengan pendirian mereka, tetap dengan ego mereka, tak mau beriman kepada Allah, tak mau bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hari pertama selepas sahaja unta itu mati, kesemuanya kaum Samud mukanya kuning kekuningan. Ada riwayat mengatakan disebabkan mereka takut sangat dengan azab Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kan pucat muka mereka. Dan hari kedua apabila menjadi kuning kekuningan, maka hari kedua muka mereka mulai jadi merah. Ketakutan sangat sampaikan merah muka mereka kesemua kaum Samud yang tidak beriman kepada Allah. Dan hari ketiga muka mereka menjadi hitam. Dan hari seterusnya maka datanglah azab Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun daripada hari pertama, kedua dan ketiga, apa Nabi Saleh buat? Nabi Saleh tetap menjalankan tugasnya untuk menarik manusia kepada arah kebenaran. Nabi Saleh bagi tahu, bertaubatlah kalian kepada Allah, masih lagi ada masa, maka bertaubatlah kalian kepada Allah. Lalu tidak ada yang mendengar. Tak ada yang mendengar.
dan tak ada yang ikut apa yang disuruh oleh Nabi Saleh alaihi salam, menyebabkan hari yang seterusnya maka Allah datangkan satu bala, satu azab yang sangat pedih kepada kaum Samud, yang mana Allah datangkan satu suara daripada arah langit seperti petir guruh yang kita dengar pada hari ini, tapi itu lagi kuat sehingga kan mengejutkan mereka kesemuanya. Adakah mereka tak tahu yang hari itu azab akan turun? Mereka tahu. Malah ada riwayat juga mengatakan mereka telah pun standby dengan pakaian kafan. Ada riwayat mengatakan begitu. Maka Allah datangkan satu suara yang sangat kuat daripada arah langit, dan Allah datangkan satu gegaran dengan sangat kuat, menyebabkan kesemuanya yang tidak beriman kepada Allah, mereka mati dalam keadaan azab dan dalam keadaan murka Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak pengajaran yang kita boleh tengok daripada kisah kaum Samud dengan Nabi Saleh alaihi salam. Nombor satu, bila mana kita tahu di situ adanya orang alim, maka pergilah ke sana, dekatilah mereka yang ada ilmu, belajarlah daripada mereka. Nombor dua, jangan pernah kita menidakkan apa kebenaran yang berada di hadapan mata kita. Sebab kaum Samud, kebenaran dah ada depan mata tapi mereka menidakkan kebenaran itu. Dan pengajaran yang ketiga juga, jangan pernah kita untuk mencabar orang alim, jangan pernah kita untuk mencabar para nabi dan para rasul, dan jangan pernah kita mencabar Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum, moga-moga perkongsian kita pada episod pada kali ini memberi manfaat kepada anda. Kita jumpa pada episod yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seandainya itu bayi lelaki, maka ketika itu jugalah akan dibunuh. Itu adalah arahan daripada Namrus. Malah ayah kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ni merupakan seorang pembuat patung berhala. Kenapa kamu sembah satu benda, satu patung yang tidak boleh mendengar dan tidak boleh melihat? Malah patung ini tidak akan mampu untuk bantu kamu ketika mana kamu memerlukannya, kata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam.